menyerap Jin. Come to me, come to me. Oh lama. Weh. Oh my god. Dia tangkap roket hang gila kah? Memang aku kalah lah. And his name is RezZaDude, and today my friend we gonna play a game called Resident Evil 3 Remake. Guys, akhirnya guys sudah tiba masanya aku nak main game Resident Evil 3 ni. Ha, sudah game aku tunggu-tunggu untuk nak main untuk hampa, untuk aku juga sebab salah satunya game seram yang aku excited nak main lah. Dia macam sebab apa? Dia seram-seram tapi seronok nak main lah sebab game ni ada senjata, boleh tembak zombie, hantu ke apa, jenis game yang tak ada senjata, lari saja, susah lah. Jadi ya, game ni adalah sambungan daripada Resident Evil 2. Siapa yang tak tengok lagi aku main Resident Evil 2 Remake, jangan lupa pergi tengok dulu baru nak tengok yang ni. Tapi nak tengok yang ni betul-betul pun tak apa, lepas tengok ni baru kita tengok Resident Evil 2. Okay, tanpa buang masa, mari kita teruskan perjalanan kita. Jom kita return. Guys, Capcom, this pandemic guys has spread faster than dia any disease in modern history. Real bad. Authorities are bracing for more rioting tonight. Wait, this footage is not good, guys. Oh, Malaya, orang tu, guys. City-wide emergency has been declared. The CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that Umbrella create the foundation for Umbrella. This is Umbrella, you know. Payung. Jangan kata abang tak payung, ye. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us. Okay, mau betul orang ni? Tu dia. Dia operate siapa tu? Macam Nemesis je. Ui, jangan cakap Nemesis lah. Duk nampak dah Nemesis. Nemesis bodoh. Mampu ni lagi lah. Ui, dia pun awal dia pun nak buat Nemesis weh. Kalau dia, aku, kalau dia nak berubat orang, aku faham lah. Tapi dia nak buat Nemesis, cipta Nemesis. Oh, weh, dia macam, weh, dia lepas sini guys. Eh, dah, dia nak bonek atas. Lepas tu dia lepas time aku nak main. Aku ajak putih payung punya company ni. Lepas ni aku tak beli payung dah lepas ni lah. Tengok lah, aku boycott payung lah. Kelip-kelip sikit mata. Aku di mana ya? Aku di mana? Okay, ni aku Jill, confirm Jill. Okay. Atas sikit mic eh. Sekarang aku terketut ni. Okay, semua berjalan dengan lancar. Wih, dia punya sensitivity kita bagi tinggi sikit lah sebab agak ni. Ni grafik semua cun, cantik. Aku set bright sikit lah bagi apa nampak lah. Takut lagi apa cakap komplain gelap lah. Awak aku rasa macam aku main Resident Evil 7 ni. Dia first person punya view. Betul bodoh. First person punya view bodoh. Macam main Resident Evil 7 bodoh, serius. Oh, ni Jill. Oh, tik Belum lagi Jill. Ha, mimpi. Ha, ubat ketum tak makan lagi. Pukul 6 pagi tadi patut nak makan tadi. Ha, lupa. Ui, cakap aku jadi ya. Tak. It's not happening.
Hai, jangan nak bunuh diri ke jangan. Jangan don't do it. Guys, takat situ sajalah video kita. Okey, gini habis dah. Okey. Ya alamak. Beli mahal-mahal habis tentu ah. Oi, janganlah minta boycott. Oh, Capcom. Gets worse every night. Yes, guys, kita ada Nescafe, guys. Nescafe tak sponsor. Delicious. Bila apa? 3 more days. Dia buat macam Resident Evil 3, guys. Buka lampu sikit, guys. Jill report. It's already been 2 months since the mess umbrella thanks to the suspicious investigation. Haven't progressed exact as I hoped. Perhaps this written record of what I found will prove be my final duty as STARS. Oh, dia STARS officer. Lupa. I can only hope that its help leads to the truth. To this. Oh, the T-virus, guys. Okay. Dia tengah buat investigation, okay, pasal T-virus ni, ya. So, jangan kita buat pasal dengan mereka. Okay, so sekarang kita jalan bilik. Tengok berita ke? Tak. Awak berita macam macam yang Resident Evil 7. Oh, they got me pinned down at home. Guys across the street are watching me from their window 24/7. I know that they're trying to do. They want to wear me down to make me into cop. Oh, ada orang perhati Jill Valentine ni. Oh, 24 jam kat bilik ni. Adakah dia taram Jill Valentine atau dia tengah eksperimen Jill Valentine untuk dia selesaikan masalah zombie ni? Dan dia tengok Jill Valentine ni boleh selesai ke tak, kan? Selamatkan dunia. But I won't let them win. I hope to get out of the city and find a way to make their accountable. They send something, someone to silence me. Okay. Jill tengah investigate. Ada orang nak diamkan dia. Wow, gelap pula. Guys, buka sikit, guys. Guys, aku pre-order game ni. So, aku dapat pakaian DLC, guys. Nampak tu. Pakaian DLC, guys. Daripada klasik PS1, guys. Nampak macam mantap tak? Ha, kita main game ni kena klasik. Weh, cantik kat Jin lah. Oh, baru tengok depan-depan, guys. Aku boleh control dia sekarang, guys. Weh, mantap pakaian dia ni. Uish. Tengok sikit, cermin. Okay. Hello? Oh, belum lagi, belum angkat lagi. Hello dah. Okay. Siapa tu? Wih, pakaian ni klasik, wih. Mantap. Hello? Hello? Jill, are you okay? Siapa ni? Brad, is that you? Brad. Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? Wait. I don't have time to explain. Oh, what? You gotta get out of there right now. Oh, my. Let me grab my... Oh, bapa bodoh, ha? Serius lah. Serius, sumpah serius. Aku tak ready bodoh. Nescafe aku pun tak pergi. Allahuakbar. Weh, tak mau. Tembak Jin, tembaklah. Oh. Allah, dia tak buka lagi balutan kau. Bodoh. Astaghfirullahalazim. Lari Jin, lari. Jangan kata aku kontrol lah. Allahuakbar. Aku kontrol lah, gila. Alamak, aku terjangkit. Ui, gila, mantap reflex dia. Masuk. Tolak. Eh, kuat betul ni. Tak apa. Bagi saya ingat jadi lah. Saat lagi dia keluar belah tu, Jill. Lompat. Okay. Lari. Ui. Orang ni melayang. Okay. Orang tu melayang, guys. Terjatuh, guys. Nak tolong ke tak? Okay, sorry. Aku patut tolong orang tu, guys. Mal ngelak. Masuk dalam rumah. Okay. Yeah, tentacle, bye. Cucuk sikit. Allah, seram, bodoh. Dia ni dah lah susah nak mampu. Awal-awal dah bagi Nemesis dah. Woi, gila. Okay, lari. Nak kejar kita lari saja. Tak ada apa-apa lari. Terkeluak, guys.
Dia keluar. Ah, tu dia. Oh dia. Bodoh. Bobok, relax lah Nemesis. Ya Allah, buanglah sampah, plastik sampah dekat kepala tu. Ah, mengelak aku. Ah. Allah. Ah, dia nak buat apa lagi? Weh. Allah. Oh, lari je. Lama. Hai. Dia tu sakit kaki lah. Lama. Ah, blok jelas diri yang dia mesis. Bongok juga hang. Taklah bongok kan. Kadang-kadang dia pandai pula. Dia buat flying kick kat aku. Apa yang terdapat? Ah. Ui, cantik grafiknya, bai. Get out of town. Eh, mata dapat lah. Hey, siapa ni? Brad. Brad, tolong Brad. Roti. Aku perlu roti gadi ni ya. Dah habis. Okay. Okay. Alright. This all happened so fast. Tadi lari ke? Oh, tadi lari lah, dia sakit. Apa dah sudah jadi, guys? Oh, dia. Guys, guys. Banyaknya benda berlaku, guys. Brad, belah Brad. Lari Brad. Aku ingat jatuh pada langit. Lari. Itu dia zombie. There's so many. Dah tu larilah. Jill, larilah. Ha. Larilah Jill. Ha. Macam tu ah. Macam tu ah. Tolong Jill, tolong. Allah, kena gigit lah. Ah, jadi zombie ah. Hai Zovia. We know how this ends. No, I don't. Are we still a team? Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go! Oh lama. Brad, roti. Ha, roti hang letak kat mana? Aku nak pergi ambil kan. Ha. Brad dah mati. Ambil pistol tu. Sorry. Tak payah sorry lah. Kita jalankan tugas kita, guys. Alamak. Hello. Ah, kalau bagi PC bagi aku settle lah guys. PC ni. Eh, yo, 24 jam tepat kat kepala saja. Wow. Ni apa? Okay, just automatic crouch. Terus sakit perut, guys. Okay, guys, you see around ni, guys. Parking garage. Okay. Helikopter suruh aku masuk ke parking garage. Alamak. Siapa kah dia ni? Mai sini. Aku nak bunuh hang. Okay. Tak mau ikut. No hal. Okay, aku tak lepak. Anjing. Oh, anjing. Let's go, G. Ui, suasana dia. Are you good? Tak lah, aku cantik kan. Tapi, alamak bro. Lama kerja sini bro, sampai jadi zombie. Aku tak quarantine, berapa belah hari lah. Aku tak jadi macam tu lah, sorry. Apa lah. Aduh, baik. Macam mana ni? Shit. Eh, tapi buka lah cepat. Masuk celah. Hei, tendang sikit bodoh tu. Jangan jadi bangka. Duk dia tengah main game ni. Klasik kan pakaian dia. I like it.
Rindulah nak main apa PlayStation 1 punya game punya Resident Evil. Masa sempat macam tak percaya tau aku main yang remake punya. Dipanjangkan umur, ya Allah Tuhan. Terima kasih ya Allah, beri aku rezeki. Lari! Lari, lari, lari. Oh, tidak. Jangan jadi apa. Aku baru cakap jangan jadi pom. Jangan jadi pom. Jangan jadi pom. Alamak. Sorry, sorry, sorry. Naik kereta lu, bodoh. Cepatlah. Vroom, vroom, vroom. Tengah apa? Space. Space. Alamak, so. Space. Start, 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 start lah. Duh. Alamak, alamak, alamak. Boleh pula dia main benci, benci. Alamak. Boleh pula dia main tangkap, tangkap. Alamak. Oh. Hul, hul. Boleh. Ah, easy. Naik kereta. Tar. Oh. Wait, wait, wait. Kalau Jill ni tak patah tengkok lagi, aku tak tahu apa punca nak bagi dia ni sakit. Kena gigit zombie tak jadi zombie. Jatuh kereta pun tak patah tengkok. Kalau macam tu mampu je tau. Ah, okay, okay, okay. Jill, slow, slow Jill. Okay, okay. Menerap Jill. Come to me, come to me. Oh lama. Weh. Oh my god. Hey, dia tangkap roket hang gila kah. Memang aku kalah lah. Ui, Carlos. Carlos, Carlos DLC guys. Ha, nampak tak? Hey, easy lady, I got you. Ah, tak sama macam macam ni tau, orang lain. I'm saving you. Classic guys. Let's go, let's go. Melutut teri dia. Weh, dah masalahnya Nemesis tangkap roket guys. Gila, seram. I hope so. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. Intense. It's safe. 13 minit dah intense guys. I'm fine. Personal space. That's into aku okay. Lah, Carlos. Come on. Oh, come on. Aku nak bagi suami air dia pejang, pegang, okay? No? Sorry, we're gonna have to go around. Suami ada tak? Tunggu hey, lah. What do you know about that monster? Nothing. I've never seen anything like it. Oh yeah, apa tak pernah nampak? It knows what it wants and won't stop till it gets it. Okay. Don't you like that in a man? No thanks. It's all yours. No, aku nak jadi nak jumpa lelaki yang alim lah. Kalau bagi untuk Jill lah. Jill. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. Oh my BCS god. BCS for short. Pistol pun tak ada peluru lah guys. Me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. Oh, no, it's not what me. What are you talking about? Apa maksudkan? You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Okay, I'm coming. I'm coming. Come on. It's this way. Boy, dia punya come on tu. Macam aku duduk jauh sana. Padahal duduk sebelah dah. Okay, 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 okay. Oh, ni kita main demo hari tu guys. Kepada siapa yang tengok demo tu, hari tu aku main demo dekat PlayStation 4. Sebab demo keluar awal dekat situ. So aku upload awal lah. PC pun lambat keluar. Macam mana? Ui, you know yang sneaky fit tri. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Carlos, you didn't even graphic think cantik, to ask guys. Fine young lady her name. She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name Stars. Is something Valentine. Hey, nama aku Nur Valentine ah. Oh, Jill, Jill. Nice to meet you. Nur Valentine, Jill. Bukan Jill Valentine, Nur, Nur Valentine. Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians. Oh, oh, sakit, sakit, right. Sakit. Oh. How's that going for you? The city is completely cut off. Oh. Isolated. Isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. Ooh. My platoon has suffered serious losses.
Okay. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Okay. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, Alamak. We can evacuate some survivors. Sempat zombie masuk. We need help. Tapi dia mati ni kau sana ni. My men cannot do this alone. Tahu pun. Panggil aku Nur. Nur Valentine. Senyum sikit. Right. Tapi seram bodoh. I mean, it's time excited aku. I'm on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. Okay. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Oh, okay. You go, girl. First things first. We need to get you geared up. Let's go, guys. Let's go, let's go. Slow, slow, guys. Boleh, boleh. Kita boleh, kita boleh. Ada apa sini? Macam itu, guys. Demo tu, guys. Harap-harap dia... Tak lah, bagi beza sikit ke atas sama. Jill? Hello, Mak. Kita biasa alamak. Hello, Mak. Working on it. Working on so it. So, what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. How to melee? How to melee, guys? Oh, ni map. Oh, okay. Sekejap. Okay. Cantik. Kita letak sini. Okay. Kita itu. Patut ni tak nombor satu ke guys kan? Shortcut ke satu. Kan? Okay lah sikit. Tapi kan, button banyak patut aku tukar mouse lah guys. Mouse tukar jadi yang banyak button guys. Ni. Button banyak guys. So senang sikit nak tukar kan. Ah, dah gerak lah. Ah, okay. Tukar sikit. Ah, macam tu nampak. Ah, senang. Senang guys. Ah. Combine. Senang macam ni. Guna space. Aku dah lah tahu. Dah tahu dah macam mana kan. Itu lah itu. Dekat PlayStation 4 susah baik. Combine kan ni. 40 sikit kan. Yes. Yang ni kalau boleh. Ini kalau boleh. Oh, no. Ah, betul lah. Shortcut. Tak tiga. Hat ni shortcut. Dua. Okay. So, kita reload. Okay, so kita buka ini. What oh. Oh. I don't know. Kita tak ada apa lagi nak untuk buka. Okay. High potency mixture. Maximum green herb. Okay. Dia ajak macam mana kita nak. Ni apa? Dia puzzle kan? Ni apa? Puzzle tu. It almost looks like I can get this working if I plug in the right whatever it is. Yes, mari kita save. Let's go. Save ni lah penting. Barang tak ada apa. Okay, no hat. No. So, senang sikit nak tukar senjata apa ni. Okay. Macam hari tu guys. More survivors guys. We gotta get that train moving, man. Cucuk. Okay, dah mati dah. Nampak guys, aku belajar. Kenapa kata aku tak belajar? Aku belajar. Pintu tak dibuka ke? Hello, assalamualaikum. Okay, kita ambil peluru. So kita dah taruh jump scare dia kat mana? Belah kiri. Sebab apa demo kita set. Siapa tak main demo memang kena lah. Kita ambil. Cucuk.
Cucuk. Okey, dah mati lah. Lu guna api dah? Oh, wow. Oh, ramai. Boleh masuk ni. Alamak, kena ada benda tu. Nak potong. Harap-harap tempat demo tu dia bagi benda sama. Alamak, sini pun ada kunci ke? Elak. Kita boleh. Ambil. So, kita tengok sini. Apa guys, demo pun demo. Tapi hari ni, ada kelainan sikit. Sebab pakaian baru. You mean the alley that's on fire? Adakah kita dapat settle dengan cepat hari ni? Like yourself, fuck you. Seram lah, ada zombie banyak. Kita kena settle slow-slow lah. Okay, so mereka akan main sini. So dia panggil pemain untuk tembokkan benda jadah tu. Panggil dia pemain guys. Bos senang nak tembok kan. Okay, ke belakang sikit. Belakang sikit. Boleh tembok kot no. Boleh tembok dah. Diam di situ. Mati. Okey, dah mati lah. Mati. Okey, dah panggang lah. Mati. Bau macam petai bakar lah. Siapa dia tu bau macam petai bakar? Dia makan petai bakar ke? Ni kena tembok ni. Nak lari badan Nemesis susah ni. Nak, kita kena settle budak ni. Mati ke? Cantik guys. Oh, ada juga. Okay. Nampak tu dah. Aim tu penting guys. Mati. Aku rasa dia mati sungguh ni. Hak ni tak mati sungguh ni. Mesti ni. Oi, mati juga sungguh. Nampak perlu sangat aku ni. Hak ni mati betul. Okay. Okay, kita cek barang ni. Okay, kita dah jumpa. Boleh masuk dalam ni ke? Tak boleh masuk. Sini tak silap ada barang kat sini. Ya, betul tu. So, kita dah boleh combine. Kita boleh combine ni tak? Combine. Oh, tak boleh. Kita dah peluru M4. So, kita berjalan dengan lencia. Ni mana tempat safe? Okay. Kita herbs, kita combine guys. Tunggu kita dapat pack lebih sikit guys. Tak barang. Fancy box. Boleh inspect tak? Itulah aku baru nak inspect. Examinant. Space. Open. Okay, we have a diamond. Red jewel. Looks like it's made to be slot in something. Okay, kita bawa. Aku malas nak pergi kat sini dah. Yes, we save the game in the restaurant. Dalam ni ada apa? Tak ada apa. So, maksudnya kita clear. Kita clear. Oh. Okay. Kita clear balik. Boom, Nemesis clear. Tak clear. Okay. Host tu nak jumpa kat mana? Saya aku fikir. Oh, host dekat tempat Umbrella punya studio tu. Ni lah aku kena kepung dengan Nemesis ni. Bongok betul lawak bodoh tu. Tu sumpah lawak weh. Alamak. Ramai kan. Tu dia lah. Ramai tak ramai. Hat ni memang tak mati lah. So kita cucuk. Hat ni semua panggang ni. Aku rasa dah mati ni. Hamak bangun juga disebabkan tu. Tak tahu. Oloh, benda pemotong tu pun kena ada kat ni. Okay. Zombie sini dah selesai. Ya, aku nak test. Hop. Jangan bangun. Okay, dia tak bangun. Boleh masuk? Oh, sini ada shotgun guys. Sekejap, aku tak percaya.
Ha, bangun siap ah. Ha, bangun siap. Woi, eh. Woi, woi. Bila dia masuk? Okey. Cok, cok, cok. Mati pun. Kita dah jumpa dah host. Kalau kita dah jumpa host, kita letak. Ha. Ni dah jumpa shotgun lah, macam mana? Ha, apa? Alamak, grenade pun dah jumpa dah. Ada boleh combine kah? Alamak. Alamak. Alah, aku... aku dah jumpa. Alamak. Kita nak kena ada pemotong tu. Tak apa, tak apa. Tak apa. Kita bawa grenade dulu. Sebab belum tentu kita ni. Kan? Ya, ya. Yang penting... yang penting kita dah jumpa host tu kot. Tak silap. Yes, dah jumpa. Ni umbrella punya ni, tak silap. Haa, betul. Okay. Nothing. Okay. No hal, no hal. Aku dah biasa. Ni siapa nak? Aku rasa kita ada kena ada kunci khas lah, guys. Kena ada kunci khas juga sahaja. Ah, abang. Bang, janganlah macam tu, bang. Ah, suri hati abang rela. Ah, drama baru. Mati kah? Hai, lemah eh, bang. Dekat situ mati lah. Sabar guys lah. Slot penuh. Tapi, combine kan. Boleh aja bawa. Tak nak kata lah. Boleh aja. Untuk kita-kita aja. Ah, boy macam Astro punya. Astro ceria kan. Aku tak mau tembak lagi. Eh, tak mati lagi aku ajak. Cucuk. Mati, mati, mati. Oh, nasib baik bro. Ni dah terbakar. Oh, hidup ke? Eh, janganlah belakang aku duduk main. Ha, dengar macam ada orang nak main. Alamak. Ni main mana? Ha, dia main mana guys? Main mana? Oh, mati pun. Ni apa? Oi! Alamak, alamak. Ah, ah, ah. Woi, bodoh tipu. Bodoh tak ready lah. Aku dah cucuk ha, dah. Tipu lah weh, kau ajak. Boleh guna SP? No hal. Tak ada apa nak, tak ada apa nak dingeluhkan. Ha, boleh ambil. Ah, kita just bilang saja. Ah! Alah bodoh. Alah bodoh. Bodoh. Jangan, jangan. Duduk situ. Duduk situ. Duduk situ ah. Ha? Siapa suruh aku siapa suruh dia sentuh aku ah? Ha? Siapa suruh? Cih, buat tidur ah. Ha? Buat tidur ah. Ha? What is this? Laci. Powder. Shotgun share bro. Dengar je dia bangun balik. Guys. Dia bangun balik guys. Aduh guys, aku tak ingat guys. Mampus lah nanti lah nak bangun. Dengar tu guys. Allah, dia kuat sangat. Pistol tak cukup kuat ke? Ha? Tak cukup kuat ke? Sorry ya. Makan. Pucah weh. Ulah, mak sedap weh. Sedap weh. Wah weh. Ni, jangan bangun boleh tak? Duduk diam. Benci aku. Bom ni kita simpan eh guys. Takut kita nak lari pada Nemesis eh. Alamak. Kawan powder tak boleh ambil. So kita dah macam boleh guna je lah. Shotgun tu kita cari pemotong tu. Dah aku rasa kan pemotong tu dekat sana tau. Apa yang penting kita padam dulu api kan ni. Duk nampak lah Nemesis main. Duk nampak lah Nemesis duk main guys, ready lah. Depan mata aku, duk nampak lah. Duk nampak dah, raya datang awal guys. Nampak dah.
Nampak dah. Boom. Hai. Tak betul. Hai. Pemotong kat sini. Hai. Nem patut. Hai. Okay, okay. Now I understand. Try to understand. I try to understand. Okay. Okay, jap, jap, jap. Barang kita apa yang ada? Kita banyak barang rupanya ni. Kita nak ambil shotgun. So, dia makan dua slot. So, better kita guna satu. No, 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 no. Kita store. Okay. Kita ambil ini. So, bila... Oh, sat. Aku rasa kita kena store juga dulu benda ni. Kita store grenade dulu. Kita store dulu. So kita save kat sini. So kita kena patah balik lah. Aku takut patah balik lah ni. Is someone in here? Ni safe room kan? Ni safe room kan? Kalau safe room dia tak berani main kan? Okay. Kalau safe room ni, tunggulah bahasa Jepun daripada aku. Alah lagi apa tak faham lah. Let's get it. This precious. Pam. Let's go shotgun. Harap-harap dia makan dua slot ya. Aku betul-betul. Oi, satu je. Alah, aku buang lebih pula. Apalah. Kita tukar kita punya ni. Kita bagi shortcut dah ke sini. Kan? Okay kan? Empat, pisau. Tiga. Shotgun. Reload sikit. Oh, max tiga. So, ada extra. Extra kita ambil gun powder ni. No. Okay. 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 Aku tahu ada satu lagi bilik yang ada benda tu. Malah aku nak berapa habis. Haa ni. Tak ni. Ogi tak guna. Tengok lah kita main game ni. Kita kena survive lebih sikit, lama sikit. Oh. Layang bai. Semua kena. Ha. Ni ada apa? Grenade tak boleh dia ambil lagi. Shotgun. Ni pula ni. Ha. Grenade macam nak ambil. Nak guna, guys. Ni. Guna jelah. Ambil grenade ni untuk simpan. Kita ada lagi health ball ni kan. So, okay, ini masanya. Okay, kita save dulu. Dah dapat barang. So, barang apa yang kita nak ambil? Kita store yang ni. Kita ambil yang ni. Take out. Hak ni, jewelry tu kena pegang. Aku malas nak patah balik dah kalau jumpa kan. Kita guna yang ni. Kita tengok, adakah ini last punya barang? Rantai untuk di ni? Oh, ada lagi. Sebab dia tak tanda hijau. Hello? Siapa pula ni? UBCS? Ubisoft? Come on, don't look at me like that, alright? I'm not an infected. No, wait, please! Wait! What the fuck? He was infected. He might have been infected. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS? Killing your own people? Wajah. There's your sense of self-pleasure. Mana hantar dia kena gigit? Kena zombie baru kita bunuh. Subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. Weh. Awak dia savage sangat. Why he so savage? Are you freaking serious? Guys, biar budak main lompat-lompat guys kat sini guys.
Never know. You'll be self-suicide. No, the middle is the real Africa. I thought I knew hell was bigger and never cracked. No matter. But this job, this to be easy. Depa ingat semua kerja ni easy, guys. Tu surat daripada UBC tu apa benda tu. Dia hantar note, dia kata ingat kerja ni senang. Rupa-rupanya macam bodoh kena bunuh dengan tim sendiri. Ha, dia kata macam tu lah. I got to use the, but remember this generator are running high voltage. I don't want standing in. Okay, kalau ada electric apa electric fence ke apa ke kan, macam ni hati-hati lah. Alamak, alamak, anjing. Oi, ada anjing, bodoh. Ai, orang tidak hilang dah. Aku follow dia ke tak follow dia? Ai. Okey, kita takut. Pegang buat keluar rifle aku. Wah, cantik. Jom kita check belakang ni ada apa. Jangan tertinggal apa-apa. Wei, babang. Ah, tekan habis semua map. Ah, tu dia. Terkejut aku sampai tertekan habis semua menu. Ah. Tuh, tak boleh nak angkat lagi. Tak apa, tak apa, tak apa. InsyaAllah nanti kita akan angkat. Baba, kita dah cukup ni. Baba, baba. Okay, saving, tengah saving. Tengah saving, eh. Assalamualaikum. Ah, aku ingat orang. Ah, hello. Aku ingat you orang. Ah, ni. Seram bodoh zombie dia. Gangang mulut macam tu pula. Cucuk. Ni pun. Wei, wei. Kau ajak bodoh. Aku dah geram ni. Boleh tak izinkan aku guna shotgun? Izinkan aku guna shotgun? Wei, ya, jangan hang pecah pala, sedap sikit hang pecah pala. Izinkan aku cucuk. Muka muda dah tak ada lah tu. Jangan duduk macam bangun lah. Ha. Izinkan aku. Izinkan aku. Okay, okay, tak ada. Gun powder. Boleh apa? Tak boleh ke? It's okay, it's okay. It's okay. Jom. Kita teruskan ke hadapan. Boleh combine ke? Tak boleh combine ke? Tak boleh combine lagi. Oh, space untuk dash. Dua kali. Tekan. Ah, itu dia. Kita store dulu. And kita stop. Yang aku tahu game ni memang puzzle dia tak lari lah, guys. Puzzle dia memang Yahudi yang puzzle lah. Tu. Take out. Aku rasa aku nak store hat ni. Store. No, no, no. Take out. Okay. That's safe. Macam tu lah, guys. Hello? Oh! Oh! Apa gila? Hat ni, ni apa dia ni? Jangan cakap coronavirus makin memburuk jadi macam ni. Lebih teruk bau kentut, bau kentut aku. Kentut aku lagi sedap bau. Green herbs, they work. Yeah, some kind of maggots. Green herb memang maggot pula dah. Bukan nugget ke maggot lah, bukan lah. Okay, tanya memo, okay. In detail. A lock pick will be provided to the senior employee. We only have a lock pick, cannot afford to lose it. So please keep it in carry case at all time when you're not using it. Oh, lock pick kat sini. If only I had my lock pick. I don't have any lock pick, so we move on je lah. Bro! Jangan bangun lah. Jangan bangun lah. Minta pinjam tengok.
Tak pinjam tengok. Wih gila apa ketam baby crabs. Alamak. Alamak. Ni tinggal mana? Oh my god. Memang kena simpan ke? Alamak. Boleh pula dia main benci-benci. Alamak. Aku sakit ke? Aku sakit guys. Makanlah. Ah, mampus lah. This my game lah, you know. Tak tahu lah. This my game. This is my game. Walaupun benda tu dekat. Okay. Oh. Boleh buka. What is this? Lockpick. Boleh dah lockpick guys. Boleh sudah lockpick. Oh my god. Betap. Alamak. Oh, oh my god. Oi. Jangan cakap. Woi. Mati ke? Woi, dia lep. Woi, dia letak apa bodoh? Alamak. Reactive power at the substation. Oh wait, wait. Alamak. Alamak. Aku kena infected kah? Aku kena infected kah? Alamak, alamak, alamak. Wait, wajar. Aku kena infected kah? Alamak. Aku nak guna. Astaghfirullahaladzim. Oh, dah okey dah? Oh, dah okey dah? Eh, aku okey sebab makan ni ke? Eh! Eh! Aku okey sebab makan herbs ke? Okey. Interesting. Aku okey sebab makan herbs. Lepas tu muntah. Oh. Oh. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Okay, naik tangga. Aku dah siap kan, mampu piar jalan lah. Aku dah tahu tahap seram dia je lah. Okay. Oh lemak, ni nak kat atas ni. Aik! Turun balik, aku ingat nak pergi belah sana dah turun balik. Oh boleh kot, dia tu. Ah, buat apa tu? Eh. Here we go. Hold, hold, hold. Hey. Oish. Relax, boy. Relax, boy. Relax, boy. Relax, boy. Relax, boy. Anjing, anjing. Alamak. Ah! Okay. Hold. Atas tu atas apa dia? Tu ayat apa tu? Ha, bukan apa-apa. Okay. Bila masa dia wujud bodoh situ? Bila masa dia tunggu kat situ gila? Ha. Ha. Hello. Aku nak buat kat sini pula. Aku nak buat kat sini pula. Cepatlah hold. Alamak. Ulat banyak sangat nampak bini tu guys. Macam plesik. Oh, aku dah cakap dah. Eh, peluru nak habis dah. Bye. Pistol ni buat kuat. Ui, haram je lah. Kat atas kau. Jatuh sekarang. Haa, tek lalat hang. Jatuh macam tek lalat lah. Lari berapa ni? Lari berapa ni aku nak buat? Satu lagi ke? Oh, tu. Aku nampak. Ya, aku tak boleh tarik siapa. Mana aku nak tahu, Reza? Hold. Lepas tu kita kena... Apa yang berlaku tadi? Alamak, syaitan tu aku dengar belakang aku. Anjing-anjing kat belakang tu.
Okay, kita kena keluar dari tempat ni. Okay, kita buat rotation yang bagus je guys. Ha? Belah bodoh, belah bodoh. Bukan sini. Alamak. Ah. Bukan situ. Lepas tu kat mana? Kat sini ke? Alamak, bukan salah macam ni. Okay, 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 okay. Peluh aku habis kat sini saja. Ai, ai, ai. Sini ke? Janganlah ikut aku. Sini kah? Sini kot. Ah, betul lah tu. Betul lah tu. Alhamdulillah ya Rabbi. Aku nak save dulu lah. Okay. All that leaves is the main power switch. The main power switch is where? Okay, kat sini. Okay, kita naik atas bagus. Enjoy. Ha. Hancur. Let's get it. Bak gila dengan aku. Bak gila-gila dengan aku. Eh, leh, leh, kita buka, kita buka chest, kita buka chest. Tak boleh tu. Baik, kita save je lah. Okay, this and that setakat situ saja Resident Evil 3 Part 1. Jadi kalau hampa suka video ni, hampa nak tengok lagi aku main part tu, jangan lupa 3k like untuk part seterusnya. Jangan lupa komen down below apa pendapat hampa tentang video ni. And I see you dudes in the next video. Bye.